Soalan kali ini melibatkan penyata penyelesaian bank. Pelajar perlu menyediakan terlebih dahulu buku tunai, iaitu di ruangan bank sahaja, dengan diberikan beberapa urus niaga, okay, yang perlu kita kenal pasti sama ada di sebelah debit ataupun sebelah kredit. Kemudian apabila buku tunai telah disediakan, kemudian pelajar perlu membuat penyata penyelesaian bank dengan menyelesaikan beberapa ayat penyataan yang ada di soalan ini. Jadi saya akan tunjukkan kaedah untuk menyelesaikan soalan ini. Pertama, anda dikehendaki mengemaskini buku tunai ruangan bank saja pada 31 Ogos 2020. Kemudian menyediakan penyata penyelesaian bank pada 31 Ogos 2020. Okey, pertama kita baca soalan. Pada 1 Ogos 2020, buku tunai Syarikat Bharat Berhad menunjukkan baki kredit akaun bank 260. Maklumat berikut berkaitan urus niaga penerimaan dan pembayaran Syarikat Bharat Berhad bagi bulan Ogos 2020. Apabila kita dapat soalan ini, kita perlu kenal pasti mana satukah sebelah debit, mana satukah sebelah kredit, kemudian menentukan butiran yang perlu direkodkan. Okey, pertamanya ialah jualan tunai 4680 dan dibankkan. Okey, apabila kita menerima wang, maka kita perlu rekodkan sebelah debit. Dengan erti kata lain, apabila kita menerima tunai ataupun bank, okey, kita akan rekod di sebelah debit. Untuk butirannya adalah jualan. Terusnya ialah 3 Ogos 3, membayar kadar bayaran 1400 dengan cek penombor 112031. Bila kita membayar, maknanya perlu rekodkan sebelah kredit. Okey, butirannya adalah kadar bayaran. Okey, kita perlu tulis juga nombor cek. Okey. Okey, seterusnya ialah belian barang niaga 2600 dengan cek bernombor 112032. Okey, belian, okey, melibatkan pembayaran, maka dia adalah sebelah kredit. Butirannya adalah belian. Okey, nombor cek ni perlu kita rekodkanlah. Seterusnya, Ogos yang ke-9, menerima cek 3250 daripada Jamilah. Okey, apabila kita menerima cek, maka kita perlu rekodkan di sebelah. Okey, butirannya kita rekodkan Jamilah. Okey, seterusnya ialah 17, membayar kos angkutan. Okey, angkutan ni 430 dengan cek bernombor 112033. Angkutan ni adalah angkutan masuk. Okey, dengan cek bernombor 112033. Bila kita membayar, dia adalah di sebelah kredit. Okey, butirannya angkutan masuk, nombor cek jangan lupa. Seterusnya 21, terima cek daripada ESA Enterprise 2230. Okey, apabila kita menerima, kita akan rekod di sebelah debit. Okey, butirannya adalah ESA Enterprise. Seterusnya 22, hari bulan, belian komputer 1500 dengan cek bernombor 112034. Komputer adalah di bawah alatan pejabat. Okey. So kita rekod di sebelah kredit sebab kita membuat pembayaran, iaitu belian komputer. So kita rekod sebelah kredit. Okey, butirannya adalah alatan pejabat, nombor cek jangan lupa. Seterusnya 25, belian perabot 1900 dengan cek bernombor 112035.
Okey, ini juga adalah sebelah kredit sebab kita membuat pembayaran. Butirannya adalah perabot. Okey, nombor cek adalah 112035. Okay, seterusnya 28 hari bulan terima komisen 800 daripada Rahmat Berhad. Okey, apabila menerima kita akan rekod di sebelah debit. Butirannya adalah komisen. Okey. Okey, Rahmat Berhad ni tak perlu kita rekodkanlah sebab kita terima. Okey, sama ada tunai ataupun bank perlu rekodkan. Okey, butiran inilah hasil tersebut. Okey, seterusnya ialah 29 membayar gaji 2400 dengan cek bernombor 112036. Okey, bila kita bayar maknanya di sebelah kredit. Okey, butirannya adalah gaji, nombor cek adalah 112036. Okey, apabila kita dah selesai menentukan debit dan kredit, so kita boleh sediakan buku tunai menggunakan ledger. Okey, hati-hati dengan baki dekat atas ni iaitu 260 ni. Okey, apabila dia mengatakan baki kredit, so baki membawa ke bawah tu di sebelah kredit. Okey. Ruangan nombor cek tu kita perlu sediakan, okay, untuk memudahkan kita membuat penyata penyesuaian bank untuk soalan yang seterusnya. Pertama, masukkan baki, okay, sebelah kredit. RM260. Okay. Ogos 2. Okay, jualan okay, Ogos 3 kadar bayaran okay, nombor cek 112031 okay, jumlah 1400. Okey, belian. Okey, 2600. Okey, begitulah seterusnya.
Apabila kita dah selesai merekodkan debit dan kredit, kemudian kita perlu mengimbangkannya dan mendapatkan baki HB, baki BB. Ini mudah saja, perlu kita kira sebelah mana yang lebih besar, kemudian kita imbangkan. Okay, di sini sebelah debit lebih besar. Okay, sebelah debit 10960, kemudian tolakkan semua bahagian kredit, jumlahnya adalah 470. Okay, ini adalah baki hantar ke bawah. Okay, Ogos 31, kemudian dibawa pada September. Okay, kita dah selesai menjawab soalan 1 Roman. Okay, mengemas kini buku tunai dengan ruangan bank saja pada 31 Ogos 2020. Okey, seterusnya kita selesaikan 2 roman menyediakan penyata penyusuan bank pada 31 Ogos 2020. Okey, maklumat yang perlu kita ambil kira kat sini adalah di bahagian B ini, sebelum kita sediakan penyata penyusuan bank, okey, kita perlu kena pasti dulu cek belum dikemukakan, deposit belum dikreditkan, kemudian okay, apa yang menambahkan penyata penyusuan bank dan apa yang mengurangkan penyata penyusuan bank. Okay, kita baca yang B ini. Setelah Encik Barat menerima penyata bank bagi bulan Ogos, beliau mendapati penyata bank menunjukkan baki kredit 4120 berbeza dengan baki buku tunai di 3A. Okey. So apa yang kita dapat tadi 470 berbeza dengan baki kredit dengan 4120. Okey, itulah menunjukkan perbezaan. Okey, perbezaan ini disebabkan oleh perkara berikut. 1 2 3 4 5 6 7 ni kita perlu kena pasti apa setiap butiran tersebut. Okey. Okey, pertama, dividen 2,700 diterima daripada syarikat Baharu Berhad dan bayaran buku cek 30 belum direkodkan dalam buku tunai. Okey, maklumat ni, dividen 2,700 diterima. Okey, diterima. So, dia akan menambahkan penyata penyusuan bank. Kemudian, bayaran buku cek 30 belum direkodkan dalam mana-mana buku. Okey, buku cek ni dia akan mengurangkan penyata penyusuan bank. Okey. Okey, senang kita nak trace, senang kita nak kena pasti. Jika maklumat menambahkan buku tunai, maka dia menambahkan juga penyata penyusuan bank. Okey. Kalau buku cek ni kita kena bayar, maksudnya dia akan mengurangkan. Okey, dia akan mengurangkan penyata penyusuan bank ataupun mengurangkan buku tunai. Okey. Seterusnya ialah arahan tetap insurans 650 belum direkodkan dalam buku tunai. Okey, insurans ni adalah belanja. Okey. Dia mengurangkan buku tunai. Okey, dan juga mengurangkan penyata penyusuan bank. Okey. So senanglah kita nak faham. Bila dia mengurangkan buku tunai, secara automatik dia mengurangkan juga penyata penyusuan bank. Begitulah sebaliknya. Okey, seterusnya ialah cek 1,900 untuk bayaran perabot dan 2,400 untuk gaji belum dikemukakan kepada bank. Okey, ini adalah cek belum dikemukakan. Okey, kata kuncinya ialah bila disebut belum dikemukakan. Okey, okey, dia adalah butiran untuk cek belum dikemukakan. Okey, seterusnya
komisen 800 yang diterima daripada syarikat Chong Berhad telah direkod dalam buku tunai tapi belum lagi dikreditkan oleh pihak bank. Okey, ini menunjukkan butiran untuk deposit belum dikreditkan. Okey. Kata kuncinya ditulis belum lagi dikreditkan. Okey. So nanti kita akan rekod di bahagian deposit belum dikreditkan. Nanti kita tunjukkan macam mana format dia. Seterusnya ialah cek 2230 yang diterima pada 21 Ogos dipulangkan oleh bank dengan tanda rujuk penyelubaya. Okey, ni maksudnya cek tak laku lah. Okey, kita nak tahu cek yang 21 Ogos diterima. Kalau kita tengok di sebelah kanan ni, yang kita terima pada 21 adalah namanya adalah Esa Enterprise. So nanti kita kena rekod Esa Enterprise. Okey. Bila cek tak laku, jika kita terima, so kita kena pulangkan balik. Okey, bila kita pulangkan balik, dia akan mengurangkan buku tunai, automatik mengurangkan penyata penyusahan bank. Okey, yang terakhir, cek bernombor 112031 berjumlah 1040 untuk bayaran kadar bayaran telah tersilap rekod dalam buku tunai sebagai 1400. Okey, nampak beza dia. Okey, buku tunai rekod 1400 tapi pihak bank, okey, yang rekod 1040. Okey, kita tengok beza dia 1040 dengan 1400. Okey, bezanya sebanyak 360. Okey, di sini kadar bayaran ni maksudnya kita membuat bayaran. Okey, kita dah rekod 1400. Tapi nilai yang betulnya adalah 1040. Okay. Macam mana kita nak tahu mana satu betul ataupun mana satu yang salah? Buku tunai yang selalu silap. Okey. So awak kena tekankan kat sini, kena ingat buku tunai yang biasa silap. Okey, yang biasa berlaku kesilapanlah. Okey. Okey, so kat sini kita rekod 1400 yang sepatutnya direkodkan adalah 1040. Kat sini kita dah terlebih rekod. Okey, bila dah terlebih rekod, so kita masukkan balik. So jadi duit ni sebenarnya dia akan menambahkan semula duit di bank. Okey. Duit 360 ni dia akan menambahkan duit di bank. Okey. Dengan tiga kata lain, dia menambahkan juga penyata penyusahan bank. Bila kita dah kenal pasti apa yang bertambah, apa yang kurang, deposit belum dikreditkan dan juga cek belum dikemukakan, so bolehlah kita sediakan penyata penyusahan bank pada 31 Ogos 2020. Okey, kamu boleh gunakan journal ataupun boleh pakai ledger. Okey, tak ada masalah. Okey, boleh terus tulis jawapan di bawah. Penyata penyusahan bank, okey, hanya ada dua lajur saja. So kita gariskan lajur. Okey, pertama ialah kita ambil baki daripada buku tunai yang terkini tu. Okey. Awak tulis baki debit. Okey, kita rujuk baki BB yang paling latest. Okey. So awak tulis baki debit di
buku tunai. Okay, jumlahnya adalah 470. Kemudian format yang selanjutnya ialah tambah cek belum dikemukakan. Daripada soalan tadi kita dah kenal pasti mana satu cek belum dikemukakan. So kita dah boleh rekod, okay, iaitu yang ketiga Roman ni. Okay, masukkan. Okay, nak rekodnya tulis perabot nombor cek. Okay, boleh rujuk di buku tunai. Okay, perabot nombor cek kita lihat di sebelah kredit buku tunai yang kita sediakan sebelum ni. Okay, nombor ceknya lah 112035 1900. Okay, kemudian gaji, nombor cek 112036. Okay, nilainya 2400. Okay, so di bawah gaji ni, okay, selang satu baris. Okay, rekodkan apa-apa yang menambahkan buku tunai. Okay, so yang kita tulis simbol tambah tu, so itulah yang perlu direkodkan bawah ni. Okay, so nanti kita pasan yang satu Roman tu dividen. Okay, masukkan dividen. Okay, 2700. Okay, kemudian okay, yang last kali tu iaitu kadar bayaran. Okay, tulis kesilapan. Okay, rekodkan jumlah yang beza tersebut 360. Okay, apabila dah selesai kita jumlahkan. Okay, jumlahnya adalah 7360. Okay, 7360 tambah dengan 470. 7830. Format yang seluruhnya ialah deposit belum dikreditkan. Okay, kita dah kenal pasti di 4 Roman. Okay, so tinggal saja kena masukkan, iaitulah komisen. Okay, komisen RM800. Kemudian selang satu baris, apa-apa butiran yang mengurangkan ataupun kita tulis simbol tolak tu, so itulah yang perlu direkodkan di bahagian bawah ni. Okay, so yang satu Roman kita cek buku cek. RM30. Seterusnya ialah insurance. Okey, yang kedua Roman tu awak tulis arahan tetap. Okey, jumlahnya adalah 650. Okey, seterusnya yang kelima iaitulah cek tak laku. Okey, iaitu ESA Enterprise. Okey, jumlahnya ialah 2230. Okey, apabila dah rekodkan semua maklumat, so kita jumlahkan. Nilainya lah 3710. So yang ni kena tolakkan dengan 7830. So kita dapat 4120. Okey. So samalah.
apa yang soalan B tadi yang kita baca tadi, yang bagi beza tadi, kita dah dapat nilai dia iaitu 4120. Okey, yang ni, yang atas ni. So kita tulis butirannya, bagi kredit di penyata bank.